Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau anda nak masuk ke alam di sebalik mata dunia mechanical keyboard, saya nak perkenalkan kepada anda satu barebone keyboard yang sangat mantap tapi harga sangat bajet, iaitu Mosgik M1 yang ada dekat depan saya. Basically untuk custom mechanical keyboard kita perlukan 3 benda utama. Yang pertama dia punya barebone, yang kedua dia punya switch dan yang ketiga dia punya keycap. Manakala untuk barebone tu pula dia ada 2 benda basic, iaitu board dan juga kerangka. Dalam video kali ni saya nak tunjuk kepada anda secara detail Mosgik M1. Kenapa ramai keyboard enthusiast yang kata ini adalah bajet barebone mechanical keyboard terbaik yang kita boleh beli sekarang. Anda bersama saya, Ashraf Jafri, dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga butang loceng yang ada dekat tepi dia. Jom! Okey guys, tadi saya ada bagi tahu kepada anda yang barebone keyboard ni terdiri dari 2 benda utama, iaitu dia punya kerangka dan juga dia punya board. Tapi kalau barebone mechanical keyboard tu padu amat macam Mosgik M1 ni, kita boleh cerakinkan dia punya barebone ni kepada beberapa layer. Dekat bawah Mosgik M1 ni dia ada dia punya bottom case, lepas tu ada something like white film, dan ada dampening foam, ada board, ada switch pad, lepas tu ada dampening foam lagi, atas tu ada polycarbonate plate, and atas sekali ada top case. Kenapa banyak sangat layer dekat Mosgik M1 ni? Of course tujuan dia adalah untuk bagi kepada kita satu build quality yang mantap. Kemudian bila kita tekan tu kan, rasa kita dapat dengar satu bunyi yang enak dan dia punya typing experience tu best. Which is personally saya dah guna banyak mechanical keyboard, and Mosgik M1 ni antara yang bagi kepada kita typing experience yang mantap. Nanti saya share kepada anda typing test dia macam mana, tapi sekarang saya nak go through detail satu persatu yang Mosgik M1 offer kepada kita. First kali, cara nak buka Mosgik M1 ni simple saja guys. Bawah dia ada 6 skru, just unscrew ke 6 ni. Dia punya top case akan terbuka, akan tercabut dari bottom case, and kita dapat akses ke dalam layer-layer di dalam keyboard ni. Case atau kerangka yang dia bagi kepada kita ni jenis anodized aluminium yang sangat solid. Finishing dia cantik guys. Anda boleh tengok cat-cat dia tu smooth, and kalau kita angkat kita dapat rasalah berat yang ada dekat Mosgik M1 ni. Seriously, aura premium memang ada dekat mechanical dekat barebone ni. Kalau kita letak atas meja dengan dia punya rubber fit kat bawah keyboard ni, memang tak bergerak guys. Solid dekat situ. Dalam dia ni ada 2 batang besi kiri kanan yang berwarna emas. Tujuan dia adalah untuk kosmetik. Nak kata untuk tambah berat tu, saya rasa taklah, sebab dia punya gold bar dia punya gold bar ataupun rod ni tak berat sangat. Macam saya bagi tahu kepada anda tadi, layer yang paling bawah tu ada something like white film, dan ada dampening foam, lepas tu ada board, ada switch pad, lepas tu ada dampening foam sekali lagi. Atas dia ada polycarbonate plate. Actually kalau anda biasa main dengan barebone keyboard yang murah, anda akan dapati yang standard barebone keyboard ni dia offer kepada kita bottom case, lepas tu mungkin adalah dampening foam, lepas tu ada board and ada top case. Tapi anda tengok sendiri, anda bandingkan sendiri Mosgik M1 ni berapa layer dia bagi kepada kita supaya kita dapat satu typing experience yang mantap. Tapi bukan tu saja, Mosgik M1 ni dia offer 3 lagi benda ekstra dekat keyboard ni. Yang pertama, dia bagi kepada kita rubber gasket. Ini kita boleh kata dia macam penghubung antara top case dan juga bottom case. Actually tak ada rubber gasket ataupun gasket tu sendiri tak ada masalah. Cuma kalau ada, dia akan bagi kepada kita satu cushion feel, satu feeling yang lembut bila kita tekan keyboard. Tak rasa keras langsung. Then of course dia akan bagi sedikit sebanyak pengaruh kepada bunyi typing tu sendiri. Yang kedua, apa yang best dekat Mosgik
M1 ni, extra feature dia lengkap dengan stabilizer, and dia bagi yang high end punya aku punya stabilizer. Untuk stabilizer ni ada keyboard yang bagi kepada kita, tapi banyak yang tak bagi sebenarnya. Yang ketiga, dia punya board ni menyala, tapi itu bukan something yang kita kata pelik. Yang best dekat Mosgee M1 punya keyboard ni, LED dia south facing LED. LED dia menghadap kepada kita. Jadi kita dapat tengok dia punya LED tu dengan lebih terang. Anda jangan salah faham. Actually dia north facing ke, dia menghadap ke atas ke, dia menghadap ke kita ke, nyalaan LED tu biasanya sama sahaja. Cuma bila dia berada dekat bawah, mata kita dari sudut pandang kita nampak LED tu dengan lebih terang. And untuk Mosgee M1 ni ada 18 efek LED yang kita boleh pilih dan tukar secara on the go dengan cara tekan FN button dan slash button. Kalau kita fikir balik kan guys, benda ni kecil gila, benda remeh kot. Tapi inilah hakikat untuk alam di sebalik mata custom mechanical keyboard. Untuk benda sekecil-kecil kuman, sekecil-kecil zarah tu pun mereka particular gila. That's why tak pelik bila ada barebone mechanical keyboard yang harga dia cecah RM10,000 Malaysia. Okay, ini typing test untuk Mosgee M1. Saya gabungkan dengan Gateron Yellow Pro 2.0 switches, and saya pakai keycap Mecha O1. Macam mana typing test dia? Nice kan? Kalau anda dapat test sendiri, lagi nice. Saya lupa nak cerita kepada anda yang form factor Mosgee M1 ni adalah 75% dengan satu knob dekat belah kanan atas. Kalau kita kira satu persatu key yang ada dekat Mosgee M1 ni, kita akan dapati ada 83 key. Bukan 75 75 tu adalah 75% dari full size mechanical keyboard. Cuma saya tak pasti yang knob dia ni, unit yang saya dapat ni bermasalah ataupun memang Mosgee M1 Bash ni dia punya knob ni ada masalah. Bila kita pusing dia punya knob ni, dia tak smooth akan ada gaseran antara dia punya knob dengan dia punya chassis dekat tepi, sampai hasilkan satu bunyi yang tidak menyenangkan. Anda boleh dengar sendiri. So, seriously saya harap yang masalah knob ni adalah untuk unit yang saya dapat ni saja. Saya harap yang ada dekat luar sana yang anda akan beli tu nanti tak ada isu knob ni. Alright, kalau anda ingat kan awal-awal tadi saya kata yang barebone keyboard padu keyboard yang kita buat tu akan mantap. So, barebone padu ni dia bukan takat kualiti ataupun fizikal dia saja, tapi dari segi compatibility dia dengan software tu sekali. Kebanyakan barebone keyboard dia tak support third party punya software, tapi untuk Mosgee M1 ni kita boleh guna software yang sangat famous di kalangan custom mechanical keyboard, iaitu VIA. Panggil VIA lah, senang sikit Dengan software ni kita boleh buat banyak benda lain lah, macam kita boleh reassign key. Dan last kali Mosgee M1 ni bukan sahaja datang dengan akku stabilizer, tapi dia datang dengan high quality USB-C coil cable yang kalau kita beli harga dia boleh cecah RM200 Malaysia. Kalau anda tertanya-tanya, kenapa yang habis cerah bila tengok custom mechanical keyboard ni semua orang pakai coil cable? Tak boleh ke pakai kabel biasa yang habis cerah? Jangan ditanya soalan tu. Dia adalah satu culture dalam custom mechanical keyboard. Kalau anda tak buat, anda bukan keyboard player lah. Anda bukan custom mechanical keyboard player. Gurau saja. Untuk Mosgee M1 ni harga dia RM419 Malaysia sahaja. Tapi kalau anda berminat untuk beli barebone ni, anda sangat bertuah sebab kedai retail custom mechanical keyboard pertama Malaysia iaitu PC Mode nak jual kepada anda pada harga RM599
sahaja. Wih, macam pelik je. Tadi kalau beli 419, bertuah beli 599. Sebab dengan 599 ni, anda bukan sahaja dapat Mosgi M1, anda pun dapat Gateron Yellow Pro 2.0 switches, and anda boleh pilih custom keycap yang anda berkenan. Ada banyak pilihan, anda boleh tengok dekat link yang saya letak dalam ruangan description box below. By the way, video ni disponsor oleh PC Mod. Kalau anda berminat untuk main dengan custom mechanical keyboard, anda boleh walk in dekat kedai mereka. Alamat tu saya letak dalam ruangan description box below. Yang mana dekat kedai tu ada tempat anda boleh build custom mechanical keyboard. Anda boleh loop lagi. And yang best anda boleh test mana-mana switch yang ada dekat sana. Anda masukkan dekat anda punya barebone, anda tekan-tekan. Kalau berkenan beli, kalau tak berkenan jangan bawa balik, kena hantar balik kena hantar dekat dia semula. Itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bereboh. Jumpa lagi.